bye. Oke, thank you, saudara-saudara. Teruskan support our show. Our handsome show. Quiz. Dan saya bagi assignment quiz. So, saya akan bagi assignment quiz hantar sebelum malam ni lah. Ya. Okay, okay, tanya. Kita bagi star. Oh, tu. Example of high speed. Maksudnya anda tak belajar ke tak ingat? Sekejap lagi saya tunjuk jawapan dia. Kita nak beritahu sekarang. Dia internet connection ni, dia ada dua jenis. Satu wired dan satu lagi wireless. Tetapi kita masuk dulu pada broadband. Saya dah start ni. Okay, broadband is direct connection and high speed connection, broadband. Inilah yang kita nak cerita ni. So, yang mana satu connection yang laju? Okay, yang laju, connection direct lah yang laju, dia broadband. Cuma masalah sekarang, the bigger problem is our people, masyarakat kita, know broadband as the... Okay, awak apa broadband? Wi-Fi. Ha, sebut. Dia dah sebut dah, kita dah tahu dah. Wi-Fi, hot tu, hot cucuk-cucuk tu. Ha, lagi apa yang awak tahu pasal broadband? Ha, so tak ada... Yes, dia sebut tu kan. So sebenarnya dia panggil miss. Term. Okay, salah penggunaan terma salah. So... Broadband ni sebenarnya satu istilah menunjukkan internet tu dia laju, high speed. Kedua, broadband ini adalah direct connection. Maksud direct connection, dia connect selalu. Dia tak off-off dah. Once dia dah connect, dia akan die je. Sebab apa? Sebelum ini, teknologi sebelum ini, nak guna baru die. Nak guna baru die. Dah lah macam tu. Charge dia juga adalah per kilobyte. So jadi mahal lah. Teruk lah, kita suka download lagu, download cerita kan. Run Man, nak download Run Man kan. So kilobyte banyak, mesti megabyte, gigabyte punya. So mahal lah cost untuk download, untuk guna tu. So dial up masa dulu. So dial up ni pula menggunakan talian telefon. So you bayangkan lah betapa slownya penggunaan kabel telefon tu. Memang perlahan. Dan disebabkan oleh itu, kita memerlukan satu connection internet yang stabil, yang berkelajuan tinggi dan dia boleh di-onkan 24 jam 7 hari seminggu. So wujudlah broadband. So broadband ini adalah direct connection, connection yang bersambung-sambung tak putus-putus, and then dia punya sambungan dia adalah laju, high speed. Dia macam highway dulu, jalan kampung kecil, penggunaan banyak, bersusun beratur, nak keluar tu lambat. Sekarang ni diwujudkan 8 lane, besar. Lajulah kan. Bila laju, banyak data boleh pergi kan. Itu adalah analogi dia. Itu adalah broadband. So connection dia, okay, dia punya ranking sambungan yang paling laju. Kita pergi pada yang paling laju, iaitu wire ataupun physical connection. Physical connection ataupun wire adalah perkara yang sama. So yang mana connect dengan wire, dia adalah laju berbanding wireless. So type of a connection of this internet ada dua je, wire dengan wireless. So wire dia ada beberapa jenis lagi. So kita pergi pada yang very basic connection speed. Sebelum ni ada dial up, kena dial 1313 baru boleh dial. Itu telekom yang bagi dulu. Lepas tu dia improvise.
Telekom wujudkan TMNet. Satu anak syarikat bernama TMNet, dan daripada situlah dia keluarnya Stream. Okey, Stream tu Streamit. Okey, Streamit tu menggunakan talian telefon lagi, tetapi dia dalam bentuk DSL. DSL. Digital Subscriber Line. Itu laju sikit. Tetapi dia dah masuk dalam line broadband. Ha, sebab dia lebih laju. Dan dia connection dia terus menerus. Tak putus dah. Okay, tak adalah nak guna baru die. Tak ada. Ni terus menerus. Lepas itu, TMNet mewujudkan, lepas diwujudkan Streamit, dia wujudkan satu lagi produk servis dia, iaitu Unify. Menggunakan teknologi connection FTTP. Fiber to the premise. Ini adalah salah satu lagi daripada connection. Dan dia juga dah meningkat laju sangat-sangat. Tetapi mahal. So mungkin ada soalan akan tanya, what is different between DSL and then FTTP? FTTP ni dia ada nama lain dia, BOF. Apa dia BOF? Broadband over fiber. Asal korang catat, tak buat mind map. Penting sekali untuk you all buat mind map. Kalau setakat catat biasa tu, nanti pengetahuan anda tu tak bersyukur. Susah nak reach kefahaman. Okay, buat mind map. Yang tu sebab kerajaan bagi tablet pada you all. Bukan suruh simpan dalam laci lokal kat bilik. Lain kali bawa dalam kelas saya. Untuk catat nota, buat map, import image, cari bahan kat internet. Daripada guna handphone tu penat mata nak tengok. Susah nak buat nota. Tu kerajaan bagi. Ini siap siapa yang jual tablet ni, siap korang. Live ni, live. Bagi warning awal-awal. Okay, gunalah yang sebaiknya buat nota. So inilah wujudnya DSL, Digital Subscriber Line. Kenapa tanya, kenapa nama dia macam tu? Memang macam tu lah nama dia. Dia baru start digital. Kemudian ada satu lagi kabel yang connect, iaitu kabel internet service. Dia menggunakan kabel internet service. Yang ni dial-up connection ni yang lama. Dial-up connection ni bukan broadband. Dia connection pada internet juga, service dia, tetapi dia bukan berkelajuan tinggi. Ianya adalah slow dial-up. Bunyi apa? Oh, klik. And then, apa ni? Fixed wireless. Fixed wireless juga adalah connection, tetapi secara wireless. Cellular radio network. Ini pun wireless. Pada handphone anda menggunakan cellular radio network. So yang mana satu bukan broadband? Soalan tanya, example of high speed internet connection. Dial-up. So anda tick lah semua. Dial-up janganlah tick. Ini soalan direct aja. Kalau ada soalan satu lagi, except, kecuali. Barulah kita jawab dial-up. Okay, soalan yang keempat yang ramai salah. The faster type. Saya dah beritahu dah dalam explanation saya tadi. The faster type broadband connection is? Fiber to the premise. Fiber optik lah sebab dia berkelajuan cahaya. No doubt lah. Tak adalah sepatutnya yang lain salah. Mungkin pelajar tak tahu apa itu DSL. DSL ni. Mobile broadband, broadband pun dia orang tak tahu. Mobile broadband yang tadilah. Yang selular. Kan? So harapnya you all tahu. Satu lagi soalan nombor berapa? Nombor 9, Dayani. Dayani subscribe on the internet service that use a radio signal. Dia guna radio signal. You may choose some more than one answers. So radio signal tu yang mana?
confirm yang bukan wired lah. This is a wireless. Wi-Fi. Fixed or wireless. Cellular radio network. Cable. Ni salah dah. Fiber optic salah. 1, 2, 3 lah. Wi-Fi ni, apakah nama penuh dia? Nama penuh apa? Jangan geleng kepala. Ada dan otak. Ada wireless fidelity. Lepas ni, kelas saya jangan guna, ada wifi. Jangan. Awak guna nama penuh. Ada wireless fidelity kat kafe ni. Ha. Jangan saya, jangan saya. Kelas lain lah. Saya dah tahu. Okay. So tak ada dah isu yang ni. Yes, ada soalan. So agak-agaknya satelit lah yang paling mudah. Hari tu kita tengok video tu dia tanam copper fiber dalam laut. Bagus. Nanti saya tunjuk lagi sekali. Ini satelit. Dia ada masalah dengan satelit. Sebab dia ada halangan banyak. Cara selesaikan dia, dia wirekan menggunakan fiber optik. Has your video stored inside? How does this data reach your mobile phone or laptop? There's a significant delay in receiving the signal. Dia ada delay. Specifically, it causes huge latency, which is latency. Ingat keyword satu lagi latency. Mana so delay? Saya cakap mulut popek-popek, suara lain. Dia sambungkan antara laut ke laut ni. Benua ke benua. Ha, faham. The internet via cellular data or any Wi-Fi router. But ultimately at some point you're solving that to this network of optical fiber cables. We saw at the beginning that the video you are currently watching is stored inside a data center. Sebuah ni awak dah tahu sebelum ni. Specific, it is stored in a solid state device within the data center. This SSD acts as the internal memory of the server. Before proceeding further, we should first understand an important concept, which is the concept of an IP address. IP address sekejap lagi kita belajar, tapi kita explain terus. Whether it is a server, a computer, ni ada IP, ni ada IP. Is identified uniquely by a string of numbers. Dan IP server pun kena ada. You can consider the IP address. Ni katakan PC lah, PC ataupun device dalam network. Any letter sent to you reaches you precisely because of your home address. Similarly, in the internet world, an IP address acts as a shipping address through which all information reaches its destination. Your internet service provider will decide the IP address of your device, and you are able to see what IP address your ISP has given to your mobile phone or laptop. The server in the data center also has an IP address. Server pun ada IP address. So you can access any website just by knowing. Sebenarnya semua device yang connect dengan network ada IP address. So many IP addresses. So to solve this problem, domain names like youtube.com, facebook.com, etc. Ini pun saya dah terangkan sebelum ni, sebabkan oleh IP address ni version dia number kan. Susah untuk kita type nak tulis banyak lama web nak connect dengan server. So, sebab tu dia wujudkan satu nama dia domain name server. Maksud dia nama server. Dia namakan server youtube.com, facebook.com. Mana lagi mudah? Nak sebut ni ke nak sebut ni? YouTube. Perkataan lebih mudah. Ini adalah IP address text version. IP address text version. Ni IP address number version yang original asal dia. Tapi kita guna DNS untuk translatekan dia kepada nama dan bentuk karakter teks. Faham? Macam nombor telefon lah. Kan nombor macam-macam kan. Kita tak kenal ni nombor siapa, ni nombor siapa, nombor siapa. Sebab nombor. Kita tak ingat. So kita bagi nama kat dia. So baru boleh kenal. Used which correspond to IP addresses, which are easier for us to remember than the long sequence of numbers. A
Another thing to notice here is that a server has the capability of storing several websites. Dalam satu server, banyak website dia boleh masukkan. All websites cannot be accessed with the server's IP address. In such cases, additional pieces of information, host headers, are used to uniquely identify the website. However, for the giant websites like Facebook.com or YouTube.com, the entire data center infrastructure will be dedicated to the storage of the particular website. To access the internet, we always use domain names instead of the complex IP address numbers. From where does the internet get IP addresses corresponding to our domain name requests? Well, for this purpose, the internet uses a huge phone book known as DNS. If you know a person's name but don't know their telephone number, you can simply look. Ni dia kata, sebabkan contact number tu banyak, IP address tu banyak, nak cari tu susah. So seperti macam ni lah. Nombor buku telefon, nak cari tu susah. Sebab itu dia wujudkan DNS, Domain Name Server. In a phone book, the DNS server provides the same service to the internet. Your internet service provider or other organizations can manage the DNS server. Let's have a recap of the whole operation. You enter the domain name. The browser sends a request to the DNS server. Ini cari-cari. Searching. Engine search. Search engine. Your browser simply forwards the request to the data center, or specifically to the respective server. Once the server gets a request to access a particular website, the data flow starts. The data is transferred in digital format via optical fiber cables, more specifically in the form of light pulses. These light pulses sometimes have to travel thousands of miles via the optical fiber cable to reach their destination. During their journey, they often have to go through tough terrains, such as hilly areas or under the sea. Merentasi gunung ganang nak menghubungkan. Sampailah ke laut ni. Sampai ke laut ni ada masalah lain pula. So itu tiga tadi menyediakan sambungan. So ini adalah cara dia buat sambungan dalam laut. Itu menggunakan kabel. Okay, fiber optik diletakkan dalam laut menggunakan apa ni, dia masukkan fiber optik, masuk, dia tarik, tak cukup, dia balik semula, ataupun ada kapal lain datang, bawa datang lagi gulung, ikat-ikat, tarik lagi, sampai melintasi benua-benua. Untuk apa? Untuk adakan network tu. Bila ada network, ada connection, barulah boleh guna internet. So, sambungan yang ni yang you masukkan tadi, okay. Tadi soalan tadi dia tanya connection apa? Tengok baca balik soalan tadi. Tadi kapal tau. Bukan kapal ni. Soalan tadi tanya, tengok you all dah confused kan? Mana soalan nombor? Nombor apa? Ha? Awak yang kapal tu kan? Cek eh. Awak kena faham soalan ni. Soalan ni kata, awak naik kapal. Awak pergi ronda-ronda dekat laut. Macam mana awak dapat internet kat dalam kapal? Faham maksud soalan tu? A ship traveling, bukan dia pergi. Bukan cerita pasal kapal tadi yang memasang fiber optik. Nampak tak misunderstanding? Itulah kehilangan markah free-free je. Patut mudah je. Traveling around the world. Dia travel. Jadi orang nak connect dengan internet macam mana? Paling mudah. Menggunakan satelit. Sebab bukan tiada halangan, sebab jauh. Sebab jauh. Okay, kabel telefon, apa ni, telefon pun tak ada. Jauh daripada penempatan orang, jadi geographical tu jauh sangat. Jadi paling mudah menggunakan satelit. Sebab satelit boleh cover seluruh dunia. Tu je. Cuma ada charge mahal. Bila charge mahal, orang akan guna bila ada benda penting ataupun urgent sahaja.
orang dah tak kisah dah bayar mahal ke murah. Contohnya kapal ada crash ke, ataupun ada kematian ke, ada penyakit ke, ada apa-apalah yang dirasakan sebagai urgent, penting. So dia nakkan ada internet tu. Dia juga bukan saja boleh akses internet, ada juga pun satelit phone call. Boleh buat panggilan telefon via the satellite. iPhone 14 boleh buat? Terus pergi satellite tu yang mana? Yang maknanya coverage dia macam mana? So, kalau macam ada emergency, kita terus pergi satellite. Boleh test lah dulu. Macam mana guna? Jom, jom. 500, 500, 1000, 500, 500, 2000. 3000, 4000, 5000. Ah, boleh dah? 5000. Nah. Kita tambah lagi. Tambahlah 700 orang. So bolehlah kita dapat model untuk belajar, bolehlah pegang seorang-seorang. Saya banyaklah telefon. Tak payah. Ah, tak apa, awak bayar, saya balik. Nanti awak kerja, ni boleh jadi sebagai satu motivasi lah. Kadang-kadang nafsu kita ni boleh mendorong untuk kita berusaha lebih kuat lagi. Betul tak? Kita nak rumah cantik tak? Nak kereta lawa tak? Nak apa, hidup senang tak? Jadi kita patut buat apa? Belajarlah sungguh-sungguh. Nak handphone canggih tak? Tak jealous ke tengok pensyarah kereta asyik baru je? Jealous. Tak jealous. Tak apalah, mu okey. Orang lain jealous tengok. Saya jealous naik basikal je. Lagi. Antara orang-orang yang bersyukur, kita jalan kaki, kita rasa kita susah. Betul tak? Pandai pun. Saya naik basikal, saya bersyukur. Sebab korang jalan kaki. Betul tak? Orang naik motor, dia kata bersyukur. Orang lain naik basikal. Betul. Kalau kita bersyukur, Tuhan akan bagi lebih. Macam nak ajar tarikah pula aku hari ni. Tapi itu back to basic. Benda betul. Kalau anda lupa diri, okay, lepas-lepas ni korang ada pendapatan bagus apa semua, bawa kereta Mercedes lah. Lupa dah yang kesusahan dulu kan. Tuhan tarik kejap je korang. So beringatlah. Saya ada terfikir tau semalam. Saya ada terfikir semalam sebab saya kaya basikal. Sedapnya dia bawa kereta besar. Okay, pergi kat bank semua. Saya kaya basikal. Lepas tu saya tengok dia keluar nak ambil duit dia, tak boleh. Sebab apa? Dia tak boleh jalan. Dia kena stroke. Orang paksa bawa pimpin dia. Sebab kad dia, mesti dia lah yang keluar kan. Ada urusan bank pun dia lah. Jadi saya pun bersyukur, alhamdulillah, duit tak ada pun kita boleh jalan. Jadi kenalah sentiasa bersyukur. Yalah, saya set cute. Beauty. So, okay, so patah balik kepada soalan kita ini, meronda-ronda guna apa, night cruise di seluruh dunia. So kita boleh sentiasa connect dengan internet sebab kita menggunakan teknologi satelit untuk sambung kepada internet. So tak ada masalah lah. Satu je yang masalah, apabila bateri tak ada. Bateri tak ada satu. Satu lagi. GPS, Global Positioning System, dekat satelit tu dia akan bagi maklumat ketepatan longitude. Belajar. Apa dia? Bila ada. Okey. Ni kemahlah ni ni. Okey, teruskan dengan yang lain. So dah habis yang ni. Saya rasa ada lagi tu. So saya tunjuk sikit lagi. Kejut lah. Iklan pula. ML.
and this plow creates a trench on the seabed into which is placed the optical fiber cable. Ini masalah ni. Kalau ada batu karang ke, ada cerun dalam laut ke, dia akan putus. Oh, nanti saya tunjuk binaan dia. Dia ada besi dalam tu. Takut Joss datang gonggu-gonggu ke, takkan putusnya sebab dia besi. So, yang ni you all boleh tengok balik lah. Boleh tengok sendiri. So, kalau saya tunjuk habis pun tak guna sebab ni dah kali kedua. Cuma explanation sah. Ketiga lah. Ha, tengok. Alright. So, yang seterusnya untuk broadband hari ni. So, broadband ni saya boleh pergi laju sikit sebab you all pun dah menguasai daripada soalan tadi. Cuma saya nak tegaskan di sini, broadband ni adalah high speed connection internet dan juga dikenali sebagai direct connection. High speed dan juga direct connection. Ingat dua tu ciri-ciri dia. Ingat eh. Lepas tu dia berfungsi 24 jam 7 hari seminggu. Ini salin juga ke? Dua poin penting. Direct connection, high speed. Buat mind map. Okay, kenapa dia perlu teknologi ni? Tengok eh. Kalau macam ni lah, kita bagi contoh. This is bencana alam. Awak tahu bila berlaku? Tak tahu. So, kita ada sistem kata pengawasan, langkah berjaga-jaga. Adakah kita perlu on 24 jam ataupun kadang-kadang je on? Mesti kita perlu on 24 jam, connect kepada internet sentiasa. Sebab kita tak tahu bencana alam tu bila. Unpredictable the disaster. Contoh sama juga macam kecurian. So kita pasang dah house guard kan, pengawasan rumah. Tiba-tiba internet tak ada. Masalah lah. Ha, sebab tu dia kena on 24 jam. Macam CCTV. On 24 jam. CCTV tu dia akan linkkan secara wireless ataupun wired kepada data server untuk tengok. So inilah semuanya kepentingan. Ni dia bagi contoh ada rescue team. Saya ada tanya, apakah fungsi drone yang letak di sini? Kenapa ada drone? Kawalan lalu lintas. Bolehlah. Tempat yang tak boleh dilalui oleh manusia. Contoh kawasan kebakaran ke, kawasan banjir ke, cerum dalam ke, kita hantar drone lah. Kawasan wabak ke, kalau kita masuk kita pula terkena. So hantar drone, kawasan perang ke, kena hantar bantuan ke, nak pergi pantau dulu keadaan, baru boleh hantar bantuan. Ni kan, nampak tak? Ni. Semua ni gambar ni bukan saja-saja letak, dia ada kaitan dengan internet. Broadband internet connection. Yang ni semua pakai wireless lah ni. Mesti punya. Okay. Dua jenis wireless broadband. Satu adalah wired broadband dan juga satu lagi wireless. So saya boleh skip laju sikit. Ini yang saya nak tunjukkan di dasar laut. Dia ada rod besi ni. Sini rod besi, rod besi, rod besi, rod besi. Kabel dia tengah je. Yes, untuk protect. Dia takut ada bencana alam, gempa bumi ya. Biasanya bawah laut ni dia ada gempa bumi. Lepas tu dia ada arus yang kuat bawah-bawah, pergolakan air di bawah tu. Kenapa? Low battery yang mana? Oh, saya. iPad. iPad tak apa, 10% dia boleh pergi sejam lagi. Nampak tak dia hantar diver untuk repair ke untuk pasang. Seronok ni kerja ni, memang mahal ni. Mahal. Saya ada open sea license untuk diver, tapi rasa tak boleh buat kerja ni. Dia kena ada satu lagi lesen yang professional punya. Dan insurans nyawa dia tinggi. Memang keberangkalian nak mati tu tinggilah sana. Ini adalah bukan example dah. Ni memang jenis dia. Jenis wired broadband. Wired broadband. Awak patut lukis mind map. Nanti ni macam ni saya buat ni. So cable mostly wide home use.
Okay, internet, kabel internet service ataupun kabel modem. Sekarang ni saya nak tanya you all, Android TV, connection jenis apa? Android TV, siapa tahu? Boleh komen. Oh, boleh komen. Android TV. Ha, jenis apa? Soalan memang akan tanya macam tu. Dia akan bagi situasi, contoh. Kemudian dia akan tanya, ini connection jenis apa? Android TV, boleh tengok. Eh, hantar bunga, hantar bunga, hantar bunga. Eh, kena bayar? Oh. Tadi dah dapat 10 bunga. Tak, yang tadi. Ada orang bagi, saya pun tak tahu nak buat apa. Tak payahlah, kita bukan fokus ini. Kita nak rekod je. Okay, so dia ada Android TV, dia juga boleh wired dan juga wireless. Kan? So internet connection dia jenis apa? Saya tanya. Wi-Fi. Kabel internet. Kabel internet service boleh? Wi-Fi pun boleh. Wi-Fi fidelity. So you all patut boleh buat simple mind map gini pun tak apa dah. Janji awak nampak. Kalau wireless physical, DSLR, DSL dengan FTTP. Tu. Kemudian wireless. Wireless ni ada banyak. Wireless fidelity, Wi-Fi, ada satellite, ada fixed wireless. Mobile. Sepatut anda boleh buat yang tu supaya anda tak tertukar. So ini adalah DSL. Sekarang ni dah tak wujud dah. Dekat Malaysia kita dia panggil streaming lah produk dia. Ni FTTP. So fast but expensive. So you boleh baca lah. So yang ni saya nak terangkan berkenaan dengan produk service provider. So Unify adalah produk daripada TMNet. Daripada TMNet. TMNet ni nama company. So nama company, produk dia adalah Unify. Sebelum ini TMNet buat streaming. Streaming ni DSL. Dia juga kalau yang sebelum ni adalah dial-up. Dial up bawah lagi. Dan tak ada streaming. Dia ada dial. Oh no, sorry. Potong. TMNet tak wujud lagi masa dial up. Dial up ni dulu direct telecom. Malaysia. So, kalau soalan tanya, apakah nama syarikat bagi yang internet service provider, nama syarikat, dia minta nama syarikat. So kalau nama syarikat ianya adalah TMNet. Maxis Berhad. Ada lagi, kalau Celcom tu guna apa? Celcom guna, apakah nama syarikat bagi Celcom? Aziata? Aziata apa? Aziata apa? Check lah internet. Aziata Group. Oh. Betul lah tu Aziata. Ha? Aziata. Aziata. Okay, right. So, di bawah Aziata ada Celcom kan? So, Celcom itu adalah produk untuk ISP Internet Service Provider. Satu lagi YES. YES ni nama produk juga. Di bawah syarikat
YTL. Cuba cek betul tak? Anda kena tulis dalam nota tu. Yes. Yes, saya nak beritahu di sini adalah yang mana satu produk, yang mana satu company. So tengok soalan tanya apa. Kalau dia tanya produk, so anda boleh jawab yes, Unify, boleh jawab. Kalau soalan tanya apakah nama syarikat, hati-hati, jangan sebut yes, sebut YTL, jangan sebut Unify, okay? Sebutlah TMNet. So sekarang ni fungsi Telekom Malaysia adalah menyediakan jaringan, menyediakan infrastruktur sambungan rangkaian kabel-kabel fiber optik yang dipasang sekarang ni. Telekom Malaysia yang buat. Internet siapa yang sediakan? Internet yang sediakan adalah di bawah TMNet. Tapi satelit Maxis kan? Maxis satelit. Satelit ni ada 8 Malaysia punya. MESAT, TIONSAT, RAZATSAT, UITM. Check sekarang satelit Malaysia. Maxis tak ada. Tak ada bunyi nama Maxis, satellite Maxis sama tak ada. Yes, tapi satu communication, satellite communication boleh digunakan oleh banyak provider, banyak syarikat. Bukan Afrika, sebut molek sikit. Bukan SAT, KAS kan? Afrika SAT. S-A-C-A-S-T kan? Kau sebut molek-molek. Ha, bukan Afrika kan? Ha, Malaysia punya. Ha, TIONSAT. RAZATSAT ada, RAZATSAT. Ha. MESAT adalah satelit komunikasi komersial. Macam Astro menggunakan MESAT. Dia menggunakan MESAT. Dia ada satu, dia ada MESAT 1, 2, 3. Dia memang ada expired dia. Bila dia habis bateri ke ataupun habis tempoh dia, dia akan jatuh, hancur ke dan dinaikkan yang baru, hidupkan yang baru. Macam itulah dia ada lifetime dia. Dia duduk pada orbit. Letak je pada orbit, dia akan kekal di situ. Dia akan dia bila berada pada orbit dia akan mengelilingi. Tapi kalau dia naik dari orbit atas lagi. Aha. Yes, betul, bawa satelit. Bawa sampai sana dia pecah. Dia akan mengorbit bumi lah. Awak search lah sikit, cari ISS. Siapakah nama angkasawan Malaysia yang naik ke ISS? Sheikh Muzaffar. First. Yes, first. Icon lah tu. Nah, dan ini pula adalah wireless broadband. So saya pergi laju sebab awak dah masuk dalam tu. Saya just nak recall. Ni sebutan dia Fidelity, Wireless Fidelity. Current Wi-Fi, dia guna nama Wi-Fi. Okay, ataupun nama dulu WiMAX. Ini adalah 1G, 2G, 4G, 5G, 3G, hilang situ lah 3G. Sekarang ni latest 6G. G ni apa G? Generation. Pada zaman 3G ni popular dengan penghantar. Sebelum tu 2G, 1G langsung tak boleh hantar gambar, hanya hantar teks sahaja. 1G ni call sahaja. 2G dah boleh hantar teks. 3G baru boleh hantar MMS. Yang ni SMS, ni MMS. MMS ni boleh hantar gambar lah, huduh-huduh boleh lah. Zaman ni lah yang popular video-video 3GGP.
Ha, mungkin tak lalu zaman awak lah. Manusia baru kenal untuk share video-video tak banyak video lucah masa zaman ni tanpa kawalan. H plus tu high speed lah, plus high speed H. Dia ada dekat sini lah. Lepas tu masuk pada 4G sekarang lah. 4G ni laju lah, boleh buat video call. 3G tak boleh buat video call. 4G lah. Lama dah. Sampai buat teknologi kita punya infrastruktur lah. E tu 1G lah. E tu stand forward lah. Memang slow lah. Dan 5G ni apa benda lagi, speed dia lagi laju lah. LTE low lah. LTE tak, tak pasti. Cuba check. Dia light lah LTE ni. Saya tahu light LTE. Ni apa ni? Apa ni? Broadband. Selalu belajar. Dan bukan saja pelajar, orang lain pun. Apa ni? Broadband. Saya nak beli broadband. Terkejut saya nak beli broadband. Broadband boleh beli ke? Sedap boleh beli ke? Sedap. Laju boleh beli, laju. Benda-benda yang macam sifat kan? Benda sifat. Nak beli susahlah. Ini adalah modem untuk connect pada internet. So, sambungan dia adalah broadband. Apa fungsi modem? Modulator, demodulator. Ha. Modulator tu demodulator. Dia maksudnya dia encode dan juga decode. Analog signal to digital signal to analog signal. Faham? Itulah fungsi modem. Modulate the signal. So tak ada kaitan pun sambungan tu. So bila dia connect tu, yang tu adalah ISP kita yang menyediakan sambungan. Jenis sambungan apa? Broadband ke dial up? So ada dua kan. Dial up ni perlahan. Broadband ni laju, high speed. Dan connection dia adalah terus menerus. So ini adalah modem. Wi-Fi modem. Dia kata 4G, LTE. Light. Saya tak pasti full name dia apa. Tapi ini adalah modem. Ramai yang salah sebut ni. Kalau keluarlah soalan keluar macam ni, anda sebut broadband, habislah. Tak dapat nak tolong. Modem, modem. Dapat nilai. Ha? Long term evolution. So yang ditulis di sini adalah dia punya branding. Nama-nama produk daripada Sekom, Maxis, Digi. Yudu daripada Sekom juga. SOX daripada Sekom juga. Tapi anak ada macam kerjasama lah. So ni fix fix wireless broadband. So satellite macam ni. Okay, kesimpulannya anda perlu tahu membezakan wireless dengan wired dan juga perbezaan teknologi kabel internet service. Okay, DSL, digital subscriber line, fiber to premise FTTP. Anda perlu hafal semua ni. Wi-Fi wireless fidelity, mobile broadband, fixed wireless satellite internet service. Kemungkinan soalan boleh tanya, what is different or what is a benefit you can get rather than using the fiber optic than using DSL? Apa kelebihan anda boleh guna DSL berbanding FTTP? More cheaper. Yes. Cheaper than FTTP. Kalau terbalik pula kita cerita, what is the benefit rather than using DSL? Faster than DSL. Faham? So itu adalah dia punya comparison yang you perlu. Then masa setengah jam ada ni, saya rasa nak masuk ke protokol.
Saya tunjuk-tunjuk dulu dalam 5 minit gunakan tahap kecerdasan supervision anda. Lepas tu saya bagi soalan. Ready? So internet address ni anda dah tengok tadi dekat dalam video pun dah ada. Cuma yang tak disebutkan di sini adalah IPv4 dan juga IPv6. So untuk ni anda sepatutnya boleh explain the reason IPv6 using the using instance of IPv4. Dan juga explain a relationship between IP and then domain name. Tadi dalam video saya dah explain the relationship between IP and then domain name. Okay, IP is a numbers version, but domain name is text version. Both of them is refer to the same things. But to make it easy user to readability, so they are using domain name. So this is you need to describe the purpose of internet protocol. Very basic. So same thing like the postman in the video previously I show you. So that is how the IP address work. Lihat ni ya. So every device is connected into the network or the internet, they have their own IP address. How they get that IP address? So this IP address will provide by the server. So how the server get the IP address? That is the common ICNN. The organization organized that to provide and then manage the IP address around the world. So yang ni internet ni public IP 202.60.23.2 public IP address. Yang ni adalah 192 adalah di dalam local sahaja. Dekat LAN. LAN ni dia tak bercampur dengan luar. Lantak dia lah nak guna IP apa. Dia tak akan bercampur sebab connection dia semua ni dalaman ni dia cover. Tetapi yang ni yang bapa IP dia iaitu 202 yang di nampak dekat luar. So bila server luar nak masuk connection daripada luar, dia akan melalui sini dulu. So dia dapat cam lah address. Contohlah macam ni. Postman nak hantar nak hantar surat kepada kakak. Nama kakak. Tapi masuk rumah bapak. Tapi dapatlah juga pada kakak. Ha. Surat kepada saya. Hantar ke college. Sampai college, masuk college, barulah dia pigeon kepada saya. Faham? Yang penting, alamat rumah bapak awak tak boleh sama dengan alamat rumah jiran bapak. Kalau sama, surat tu alamatnya dia koyak dua, engkau sikit, aku sikit, tak tahu alamat mana. Faham? That's why the address need unit around the world. Tetapi bila dah masuk kawasan tu, terpulang pada anda nak susun macam mana. Ha, faham? So yang tu konsep dia. Seterusnya Haniha. Sama je konsep ni. City, zip, area code. Kalau kita nak main dengan address, so kita kena cari negara dulu. Lepas negara, kita kena tahu state dia dekat mana. Lepas state, kita kena tahu district dia mana, daerah mana. Lepas tahu state address, kita kena tahu mana taman dia ataupun kampung. Macam tu cara kita mencari. Sama dengan internet. Satu, dia nombor depan tu mewakili. Saya tunjuk lagi, mesti ada tunjuk ni. Ni ISP adalah Internet Service Provider. Internet Service Provider. Siapa yang sediakan di Malaysia? Netflix. Bukan ni. Netflix adalah salah satu servis yang ada di dalam internet. Over the internet service is video. Over the internet. Siapa ISP dekat Malaysia ni? Internet Service Provider. Yang tadilah. TMNet, YTL, tu nama company. Saya tanya nama company. Kalau saya tanya nama package apa ataupun nama brand apa,
Yo, you boleh jawab lah, unify semua. So, dia akan, ISP ni akan bagi satu address dekat kita bila kita melanggan. Dia kena melanggan dulu baru dia dapat bagi IP address. So, bila dia dah bagi IP address, terpulang pada kita nak pecahkan macam mana. Itulah peranan router yang berada dalam satu rangkaian. So, dia boleh pecahkan satu, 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 satu. Dan benda ni tak ada isu pun dekat luar sama. Tak ada isu sebab dia sub kepada yang ni. Yang ni tak boleh sama dengan yang luar sebab this is a public IP. So, bila public IP, there is a, cannot be same with the other IP in the other area. Tak boleh. So, bagaimana? How they organize this IP address to make sure there is a unique IP is not duplicate or replicant the other IP in the other area. Kena cepat lah sebab nak pukul satu ni. Tak apa, rekod. Purpose of IP is to identify the location. Ini saya dah beritahu tadi. Kenapa perlu IP? Why we need IP? Because we need to identify the location of that device. Dia dah beritahu ni. Address is identify the location of a computer or device connected into the internet or any network. Senang cerita, to identify the location. Faham? Ha, location. Memang dia nak tahu di mana lokasi dia. Then, identify the basic structure of IP and then IPv4 and then IPv6. What is the IPv4 and then what is IPv6? And why they are using IPv6? Because the extending for the IPv4 is limited now. So, because they have a lot of a trillion of the device that connected, connected into the internet in the around the world, so that's why they are produced for the IP V6. So there is a can have a many numbers of the IP can be produced. So dia guna 128 bit, yang ni guna 32 bit. Anda dah belajar dulu system numbers 32 bit ni. Bit 32 bit berapa byte? Haa, pandai apa? 32 bagi? 8. So, you tanya tadi, kalau tak connect dengan internet, ada tak IP address? IP address tu provide by the ISP. So, kalau you tak connect, tak adalah. Nak buat apa? So, kalau you kata you need a Nokia, tak ada IP address. So, saya nak tanya. Boleh call tak? Boleh. Boleh call maksudnya ada. Oh. Tapi, Sekejap. Dia ada internet tak? Kalau Nikon, bukan. Nokia. Itu kamera eh? So, okay. Nokia ni ada internet tak ada? Tak ada. Tak ada. So, tak boleh guna WhatsApp apa semua tak boleh? Call boleh? So, dia tak ada internet. Bila tak ada internet, dia tak connect dengan ISP. So, tak adalah IP address. Tapi bagi setiap device elektronik in the world, diorang dah letakkan factory identity. Iaitu IMEI. Email. Email number. Semua tu unik. So, kita pergi lagi. Ini yang penting sekali. Dia pakai octan. IPv4 kelas A. Kelas A. Dia ada kelas B, ada kelas C, ada kelas D. Apa benda pula tu? Ni network address 472 ni, kat depan ni. Macam saya cerita tadi lah, contoh macam postcode alamat kita kan. So alamat kita sini 168.8.10. 16 ni adalah area Pasir Putih. Area Pasir Putih. 8 tu area lain pula. Faham? So kalau postman dapat 16, oh dah tahu lah Pasir Putih. Sebab kalau 18,000, ni area mana ni? Kalau 18,000, Kuala Krai. Lain-lain sana. Ha? 17 Tanah Merah kan? Mana? Sini pun tak ada merah. Tak apa, tu boleh.
Kata panggil. RP 15 mana? Dia kadang-kadang dia dekat-dekat ya. Dia buat placing macam tu kalau dekat-dekat tu. 15 kata baru kan? Hampailah korang ni bagi salah maklumat KB. 175. TM mungkin dia dekat ni 175 ke. Okey, nampak faham tak? Berdasarkan nombor ni, dia buat kelas kawasan. So, sama juga dengan IP address. Nombor depan tu, mewakili network address. Ini host address. Host address maksudnya PC tu. PC tu sendiri. So, kita lihat lagi. Dia ada ni, terangkan Haniha yang detail. Ini pula adalah lapang hexadecimal string. IPv6. Memang menyusahkan sebab panjang. Dan kalau soalan tanya, suruh anda tulis balik, make sure anda buat double quotation. Ni, dia ada double quotation. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Pastikan ada 7. Kalau IPv4, dia ada 3. 1, 2, 3. Jangan double quotation. Jangan double dot. Titik je. Ha. Dan dia ada syarat dia pula. Ini tak cerita habis lagi ni. Ini beza dia. Kalau soalan minta, bagi contoh example. Bagi example untuk IPv4. Anda buat yang senang je. Nombor dia sebenarnya 192. Dia start dengan 1 sampai. Dia ada maksimum dia 192. Jadi sampai 255. 255. Jadi anda hafal lah satu nombor antara tu. Jangan takut tersilap. Jangan bagi ginilah syarat dia, jangan lebih 255. Anda letaklah 10 10 10 10. Selamat, confirm tak salah untuk bagi contoh IPv4.